Yang tu nanti kot kat YouTube Studio kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Okay, you all yang mana yang dapat notification live. Okay, kejap ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so hopefully YouTube live malam ni berjaya ya. Sebab apa, saya nak ajar dalam YouTube live ni bersama anda, saya nak ajar tentang Bollinger Band and setup berkenaan dengan apa tu, chart pattern lah, Bollinger Band plus chart pattern setup. Okay, sekejap eh, saya tengah testing saya punya apa tu YouTube live ni. So if you all clear, nampak, dengar suara saya, leave a comment. Kalau yang mana yang belum subscribe, tekan subscribe saya punya YouTube channel. Okay, sekejap lagi kita akan belajar tentang Bollinger Band. Okay, okay. Sekarang ni saya akan tukar ke kejap eh. Okay, kita akan fokus kepada WTI ya. Okay, chart WTI. So saya akan fokus kepada chart WTI untuk hari ini, untuk yang kita nak belajar ni. Okay. Awi, YouTube kita terputus ya bila saya ni. Kejap. Screen jadi gelap. Maknanya kita terputus lah kalau saya tukar ni. Maknanya kat YouTube dia tak boleh nak change ke iPad untuk YouTube live ni. So okay, kita buat satu lagi. So sekarang ni dah stop dekat YouTube kan? Eh, dah stop dekat iPad punya? Sekejap, dekat iPad ni dia still tulis live dekat YouTube. Okay. Sekarang YouTube nampak full screen muka je. Full screen muka tak ada pergerakan eh? Ada pergerakan. Ada pergerakan. Ya. Okay. Saya try connect ke apa tu, share screen. Okay, yang mana yang masuk ke dalam live ni. So saya tengah setup eh. Okay. Share screen. Dia tak boleh share screen kat sini eh. Okay.
Okay. So dia tak boleh nak buka screen ni, boleh share content. Sekejap lah semua. Saya tengah set up kalau kita tak boleh nak live dekat tujuh chat dekat sini. Saya terpaksa tu buka ni lah, apa tu, trading view. Kita kena buat dekat trading view. Okay. Bila saya share screen ni, you all akan nampak screen saya. Okay. And then tak boleh nak share konten saya ni. Okay. Okay, semua clear. Saya tengok dekat sini, saya dah boleh share konten. Okay, so kita proceed dengan apa tu, saya nak explain berkenaan dengan Bollinger Band and apa tu, set up chart pattern dalam ni. So you all nampak chart saya. Okay, cantik dah. Chart ni dah appear dekat apa tu, YouTube. So apa kita buat? Okay, first sekali, bila kita nak buat mapping, bila kita nak buat apa tu, charting untuk kita trade, so apa kita perlu buat adalah kita masukkan apa tu, support and resistance, trend line, and then if you all nak masukkan moving average, boleh masukkan moving average, moving average 200, 50, 20, MA 200, MA 50, MA 20. Contoh macam saya ada dekat sini, saya ada moving average 200 berwarna pink dekat sini, and then moving average 50 berwarna biru, and moving average hijau tu moving average 10. Sebenarnya moving average ni saya gunakan hanya untuk tengok sama ada price tu dalam keadaan bullish pada certain time frame. Contoh time frame H1 kita nampak moving average 10 baru cross moving average 200, yang tu first buy signal. Tapi kalau kita tengok daripada segi trend line, trend line di daily ni yang saya buat, di daily kita tengok, so daily H4 price masih belum close atas trend line tu. So kita kena berhati-hati ya bila kita trade, price tak nampak confirmation, tak nampak setup lagi ya. Okay. So hopefully dalam session kali ni di YouTube live ni, so you all akan belajar something lah. Malam ni saya akan tekankan berkenaan dengan setup Bollinger Band and chart pattern, plus chart pattern lah. Sambil tu kita juga marking support and resistance and trend line. Okay, support and resistance dengan trend line ni ada dalam YouTube channel saya, yang mana yang masih apa tu, masih belum mahir untuk masukkan trend line, masukkan support and resistance, anda boleh tengok video saya, anda boleh belajar dekat situ. And then ini okay, kita terkeluar sekali lagi ya.
kat sini. Okey, dia tak stabil ni. Masalahnya bila YouTube ni dia tak stabil. Bila saya nak cuba apa tu? Saya nak cuba apa tu ni? Share screen di YouTube. Okay. Okay, sorry semua. Saya cuba share screen kat sini. So, hopefully okay. You all boleh nampak something lah kat sini. Okay, so dalam ni you all boleh nampak. Okay, connection fail eh, connection fail. So I try next. Okay, connection tak stabil ni tadi sebenarnya. Okay, clear dah. Hopefully kita boleh teruskan lah. Okay, so saya masukkan kat sini Bollinger Band. Kita terus kepada setup kita. Bollinger Band ni saya klik dekat main window ni. Saya ambil yang default sahaja. Period 20, shift 0, deviation 2. And then style ni kalau you all nak color apa, you all boleh tukar color. Style ni maknanya upper band, middle band dengan lower band. You all boleh tukar color dia ya. So you all tekan save. So dia akan keluar lah. Bollinger Band dalam ni. So ada tiga line dekat situ. Upper band, middle band dengan lower band. So dekat sini, apa yang apa gunanya Bollinger Bollinger Band ni untuk kita trade? Bollinger Band ni adalah salah satu momentum indicator eh. So momentum ni dia memainkan peranan bila price. Contoh if you all baca tentang technical analysis berkenaan dengan Bollinger Band, jika kita tengok candle ni penetrate keluar apa Bollinger, maknanya momentum dia untuk naik adalah strong lah, adalah strong. So selagi dia belum cross middle band ke bawah, and then dekat sini kita tengok dia ada floor dekat situ. So walaupun dia buat penetration tapi dia still buat kenaikan, okey. So sebab tu kita kena ada support and resistance, kena ada trend line ataupun kita combinekan dengan chart pattern dekat sini. Hari ni dalam video kali ni saya akan ajar anda berkenaan dengan setup Bollinger Band plus chart pattern. Okey, apa yang kita nak belajar dekat sini? Okey. Kalau kita tengok di time frame besar, di time frame besar, okey. Kita cari pattern yang kita nampak lah di time frame besar. So dekat sini, kalau you all nampak, bila dia, macam saya cakap, bila dia penetrate, berada, price berada, candle berada luar macam ni, ke atas ni upper band, so dia akan naik. Dia akan buat apa tu, kenaikan lah. Okay, selalunya bila price touch middle band, kita akan, bila dia dalam keadaan bullish, kita akan buy. Kalau dia penetrate apa tu middle band tu, kita akan sell. So dengan teknik yang saya akan ajar ni, kita nak try kurangkan kurangkan apa tu floor-floor yang apa tu mungkin kita pernah jumpa, pernah hadapi apa dekat Bollinger Band ni, kita pernah pakai, macam you all dah pernah pakai tapi you all rasa tak berkesan. So kita try combine dengan teknik lain. Okay, teknik lain tu maknanya apa yang saya saya dah buat apa tu sedikit kajian, sedikit backtest dekat sini.
So kita boleh combine dengan chart pattern. Okay, apa chart pattern yang kita boleh combine di Bollinger Band ni? Kalau you all nampak dekat sini, lalu saya akan tekankan bila ada Bollinger Band, okay, kita try cari huruf M, kita cari huruf W. Maknanya M ni bila dia berada di atas, W ni bila price berada di bawah, okay, di lower band. Ni upper band. Okay, ni lower band eh. Okay, so kat mana kita nak cari? Okay, kita boleh tengok first macam saya cakap dekat higher time frame. Kalau kita tengok price masih bullish, okay, so kita tengok price bullish eh. Price bullish kat sini. So kita tukar ke dia, kita boleh trade dalam apa-apa time frame untuk Bollinger Band, untuk chart pattern ni. Cuma untuk higher time frame kita akan tengok dia apa tu, dalam keadaan bullish atau bearish, untuk kita apa tu, orang cakap aware buy adalah lebih kuat daripada sell. Okay, so kita tak mustahil kat situ. So kat sini kita nampak, okay, di time frame 15 minit, you all nampak kat sini ada satu pattern kat sini. Bila, kenapa kita cari W and M? Sebab W and M ini adalah chart pattern di mana bila M ni kita selalu panggil double top, W ni double bottom. Kenapa double top dan double bottom? Sebab bila ada double top double bottom ni, price akan pergi lebih jauh. Ada yang cakap kita nak cari pips yang lebih apa tu, yang lebih bila kita trade ni. So bila nakkan pips yang lebih, ini adalah caranya. Cara yang kita perlu perlu tengok, perlu perlu belajar, and then untuk kita trade, okay, untuk cari pips yang lebih. Okay, dekat sini bila you all nampak dekat sini, okay, dekat sini kalau chart ni you all buat macam ni, macam ni, you all takkan nampak pattern tu, pattern W, pattern M. So you all zoom in, okay, zoom in sikit, so you all akan nampak pattern dekat situ. Okay, you all akan nampak satu pattern dekat sini, nampak pattern 1, 2, 3. Ini adalah pattern W. Okay, break neckline. So dia datang test dekat sini adalah entry buy kita. So zoom dia naik. Okay, ini adalah clear setup. So you all perlu cari clear setup. Dekat mana setup ni selalu berlaku? Kat setup ni selalu berlaku dekat bottom, apa tu, apa tu, lower band. Maknanya setup W akan berlaku di lower band. So you all kena ingat W setup ni berlaku di lower band. Okay, M berlaku di upper band. Okay, so untuk you all, okay, yeah. Kalau contohlah apa setup ni berlaku dekat middle band tu, maksudnya kita akan masuk ke ataupun sebaiknya tak masuk? Okay, middle band ni dia berada di tengah-tengah. Boleh kita nak masuk tapi kita kena berhati-hati. So bila kita trade ni, kita kena ada stop loss dalam trading plan kita. So kalau kita nampak W di middle band tu, so kita kena berhati-hati, boleh entry. Sebab apa? Dia kecenderungan dia untuk pergi tu, kita lebihkan dia di bawah. Maknanya middle band, kalau W ni lah. Yang mana yang berlaku di tengah-tengah ni, contoh macam ni eh. Contoh macam ni. Okay, you all nampak macam ni. Okay, you all nampak macam ni, di tengah-tengah ni. Di tengah-tengah ni, okay. So, you all nampak macam ni. You all akan nampak macam ni. So, dia akan fly atas. So bila you all entry dekat middle band ni, tengah-tengah W ni, you all macam Awi tanya tadi, adakah dekat middle ni still valid kita boleh entry? Boleh, kalau pattern ni kita nampak, so dia break neckline ni, dia mesti break neckline ni untuk kita confirmkan dia adalah pattern W. Tapi bila dia kata, bila kita entry, contoh kita entry dekat sini, dekat level ni, so sebab ada, kalau yang mana yang dah pernah datang berguru dengan saya ada bagi teknik-teknik entry layer berkenaan dengan chart pattern apa semua. So yang ini adalah favorite saya bila entry ni. Kenapa? Sebab stop loss saya adalah nipis. So nipis saya selalu cakap dekat
anak murid saya letak stop loss negatif $5 tu, kalau dia entry 0.01 dia kena cut loss. Sebab apa? Bila dia penetrate ke bawah, dia akan turun, tend to turun ke bawah. Okay, so kita kena faham, kita kena masukkan stop loss dalam kita punya trading plan. Okay, yang ini kalau kita masuk di tengah-tengah. So kalau setup tu berlaku di bawah, contoh dekat sini, dekat sini, dekat bawah ni, kita dah nampak satu pattern M dekat bawah ni, dia pergi jauh tau. Nampak ni sini satu M ni, clear. Dia berlaku di lower band. Dua-dua ni berlaku di lower band. Okay, dia naik, so dia tak melepasi middle band ni. Di middle band ni, so dia akan turun balik, dia cari bottom ni, lower band. So dia rebound. Dia rebound bila dia breakout tu, kita boleh entry dekat sini. You all nampak dekat sini entry ni. Okay, kalau you all nampak dekat sini, kenapa saya cakap entry dekat situ? Okay, so you all tengok sini, bila dia breakout neckline ni, bila ada double bottom M ni, W ni, kita ada neckline. So bila kita ada neckline dekat sini, kita boleh lukis neckline dekat sini. Okay, neckline sini. So bila ada saja candle bearish ni, candle bearish ni, ini adalah peluang untuk kita entry. Sebab candle ni menunjukkan apa tu, retracement. Sebab kita buka di time frame 15 minit. Lower time frame dia menunjukkan retracement. Maknanya time frame M1, M5 dia adalah retracement. Okay, so dekat sini kita entry. Bila dia mendekati kita punya neckline ni, so ini adalah retracement. Kat sini kita entry buy. Okay, baik, kat mana kita nak letak stop loss? Kita nampak kat sini. Dekat sini. Ah, stop loss kita kat sini. SL kita. Okay, kita clear, kena clear kat situ. Stop loss kita kat mana, entry kita kat mana. So kalau yang yang mana yang dah pernah ambil apa tu kelas dengan saya, saya cakap lebih baik entry dekat sini. Bila dia buat, kalau you all nampak dekat sini, sini adalah satu bullish engulfing. Okay, sini ada satu bullish engulfing. So dekat sini adalah another apa tu, satu lagi kaki W berlaku dekat bawah ni. So ini adalah strong apa tu, strong message untuk kita entry, strong setup, strong apa tu, apa tu orang cakap, setup lah. Kita akan, kita dah nampak dekat situ dia bagi peluang kita untuk entry. So dia ada retracement dekat sini. Okay, ni candle retracement, candle hitam ni. So dekat sini selalu saya cakap dekat sini entry buy. Candle merah ni, candle bearish ni, selalu orang takut nak entry sebab apa, dia merah. So kita entry kat sini buy. Okay, buy kat sini. Kat mana kalau kita entry kat sini buy? Stop loss kita kat sini je, stop loss. So dia adalah apa tu, reflect stop loss kita nipis. So kalau kita tengok kat sini, ini X. Kalau kita ambil TP kita, X dengan X, X dengan X. So kalau katakan kita nak ambil 2X pun dah boleh lah, 2X kat sini. So ratio apa tu, stop loss dengan apa tu TP kita 1 to 2, macam ni cara kita nak entry. Okay, tapi kita kena cari setup tu dekat lower band dengan upper band. Maknanya dia akan pergi lagi jauh. Tak kira lah dekat mana, dekat time frame 5 minit, dekat time frame 15 minit, ataupun di time frame 30 minit, time frame apa tu 1 hour, bergantung kepada modal anda. Kalau modal anda, kita retail trader selalu saya pesan kita kena entry di lower time frame. Higher time frame kita tengok apa berlaku, maknanya dia dalam keadaan bearish ataupun dalam keadaan bullish. Okay, dekat sini nampak, dekat sini adalah pattern M lagi kat sini. So you all nampak bila sideway, bila sideway macam ni, bila sideway and then price tak break this moving average 200, dia dekat lower band. So dia buat apa? Dia buat W. 1, 2, 3, dia masuk balik. And then dia tak break previous low dia. And then dia naik. Dia break out. Dia break out ni. Dia break out sini. Okay, dia break out sini. Ini adalah peluang kita entry ni, bila dia datang test balik tempat break out. Okay. Ataupun dekat sini, dia buat engulfing bullish. Dia buat engulfing bullish kat sini, this candle ni yang kita entry buy. So stop loss kita dekat sini, nipis. So dia pergi jauh, nampak tak, dia fly ke atas. So itu adalah teknik-teknik Bollinger dengan chart pattern. So you all kena gabungkan. So you all tak boleh apa tu
Orang cakap satu teknik dia stand alone. Kalau boleh lebih baik dia satu ataupun dua teknik gabungkan. So malam ni apa tu video kali ni saya explain dekat anda bagaimana kita nak gabungkan chart pattern iaitu double top double bottom, orang kadang panggil M, yang mana dah belajar dalam RTC dia panggil selalu ABC buy ABC sell. So dekat sinilah kita perlu cari kita punya setup untuk entry itu. Okey. Bila kita entry tu, okey. So, apa kita nak buat? Apa kita perlu cari? Okey, macam ni. Kita cari je. Kita cari M. Kita cari huruf M. Mudah dengan kita cari huruf M. Huruf M tu, huruf W tu, kita always cari dekat upper ataupun lower band. Okey, kat sini dia berlaku satu, kaki dia kat sini. So, bila dia turun kat sini, bila dia turun, so dia naik balik dekat sini satu lagi, nampak? Dia akan membentuk M kat sini. You all nampak tak M? M tak kat situ. Okay. So, kat mana nak entry? Macam saya cakap selalu, kat sini kita dah boleh entry. Sebenarnya, dekat sini kita boleh entry. Okay. Kenapa kita boleh entry dekat sini? Ni, dekat level ni. Sebab apa? Candle ni, confirmation candle. Dia dah buat dekat sini, dekat level ni, dua candle ni, dia dah buat apa? Bearish engulfing. Okay. Ni bearish engulfing. So next candle, kita dia buka, kita masuk. Entry buy, entry sell. Okay. Stop loss. Kita kat atas ni je. Stop loss yang nipis. So yang ini adalah teknik bagaimana kita nak entry dekat pucuk, dekat akar. So orang yang selalu duk cakap entry pucuk, entry akar. Ada few teknik yang boleh kita gunakan untuk entry pucuk dengan akar. Okay. Antaranya ini adalah salah satu teknik you all boleh try. Okay. Bollinger Band gabungkan dengan chart pattern. Okay. So, you all kena buat back test. You all kena practice ni. Memang saya tunjuk kat sini, you all kena practice. Contoh dekat sini. Dia always nampak, walaupun few pips saja, few pips, you all akan nampak pattern tu kat sini. Bila you all dah dah practice, you akan nampak satu, dua, you akan nampak W kat situ. Okay. Bagaimana nak cari TP? Okay, TP yang paling senang you all nak cari adalah bila you all buat ni. Ada pembaris ni, okay. You all masukkan macam ni. Line ni, kalau tidak, you all dapatkan. Ni X. You all ukur X ni, bila breakout ni, ini adalah TP you all. X, okay. So, kalau kat sini you all tak nampak, okay. You all selalu, saya akan tanda macam ni. Okay. Bila kita dah entry tu, saya akan tanda macam ni. Okay. Daripada bottom ni, kaki M ni. Saya ambil kaki yang sebelah sini. Okay, kaki yang sebelah sini. So, saya ambil ukuran kat sini. Ukuran daripada tengah ni sampai ni. Sampai tengah M. So, bila dia breakout apa? Breakout yang ni. Level ni. So, kita letak kat sini satu line lagi. Satu line lagi. Okay, dia breakout yang ni. Kat mana kita nak TP? Nak cari TP senang, tak payah nak tarik fibo. Kita letak ni dekat breakout ni. So dekat sini lah TP kita, nampak? Ini adalah X to X. Nampak TP tu. Confirm insyaAllah dia akan kena X to X. Kalau nampak M, W, TP kita macam tu. Nak senang you all tak belajar fibo lagi, tak mahir tarik fibo lagi. You all guna teknik X to X. Maknanya you all ukur daripada bawah ni, daripada apa tu W ni. Kata you all dapat W macam ni. You all dapat W ni, bawah ni W. You all ukur yang ini, ini X. So, kat sini X juga. So, you all TP kat atas ni. Ni TP you all. Okay. Ini adalah cara TP. Okay. Cara kita nak entry, cara kita nak exit. So, bila katakan you all layer, few layers, katakan 4 layer, dekat sini, you all close 2 layer dulu. 2 layer. Let's say kalau dia fly, dia terbang, you all BE, BE plus. BE plus eh. You all letak BE plus. Okay. Okay. Ada apa-apa soalan, you all boleh tekan di ruang komen tu. So, saya sebab ini live. So, saya boleh jawab terus soalan anda. Okay. So, topik hari ni berkenaan dengan Bollinger Band plus chart pattern, iaitu double bottom, double top. So macam mana nak cari setup tu, okay?
macam Awi dah tanya awal tadi, adakah setup-setup yang kita tengok W dekat middle band tu. So mungkin anda nampak yang ini macam W dekat middle band. Okay, yang ini macam W dekat middle band. Okay, boleh selagi you all dia tak break ke bawah ni. So yang ini sebab W ni saya cakap kena hati-hati. Sebab apa? Mostly setup W dengan M ni mostly kita cari dekat lower band dengan dekat upper band. Bila dia berlaku dekat tengah-tengah ni, you all kena hati-hati. Okay, kena hati-hati. Kenapa? Bila dia berlaku kat tengah ni, stop loss kita jauh. Stop lah kita jauh kat sini. Okay. So boleh juga 90, tapi stop loss you all jauh. Ataupun you all nak letak stop loss you all dekat saja. Maksudnya kalau dia break yang ni, kalau dia break yang ni, you all stop loss. Boleh. Tak ada masalah. So Bollinger Band ni juga adalah support and resistor. Support and resistor maknanya bila dia datang dekat middle band tu, dia boleh jadi apa tu support. Kalau dia datang daripada atas, so dia rebound tu maknanya dia nak naik lagi lah. Okay, dia nak naik lagi. So apa yang kita tengok teknik malam ni, teknik double top double bottom. Okay, macam ni kita nampak double top huruf M kat sini dekat upper band. So ini adalah teknik untuk entry. Okay, so you all boleh sell kat sini. You all boleh sell. Bila dia dah buat breakout, you all boleh sell kat sini. Okay. Ataupun macam saya selalu cakap, bila dia dah break ni, okay kat sini ya, kita tengok balik. Okay, kita tengok balik kat sini. Okay, dia dah break neckline ni, you all boleh sell. Okay. Bila dia breakout neckline ni, you all boleh sell. Okay, breakout neckline, you all boleh sell. Breakout neckline ni, you sell. Breakout, sell. Okay. So, kat mana nak TP macam saya cakap tadi, you all boleh tarik macam ni, X. So, you all letak balik X ni dekat bawah ni, itu adalah TP you all. Okay. Sebab you all tak pandai tarik Fibo. So, ya ini saya ajar macam mana teknik nak senang untuk tarik, apa tu, nak cari TP bila you all entry yang apa tu, double top double bottom ataupun M dengan W. So bila sorry ya. Bila jadi macam ni, you tarik macam ni. You tarik. Tarik macam ni, you letak macam ni. So dekat sini level ni adalah level TP all. Okay. So clear eh? Are we clear ni tu? Malam ni saya sama Awi, salah seorang student saya di mana saya dah train dia berkenaan dengan teknik-teknik yang saya belajar. So malam ni dia menemani saya untuk orang cakap monitor. If you all ada soalan, dia boleh bertanyakan to you all. You all boleh apa tu, tinggalkan komen lah di ruang komen untuk saya jawab sementara kita live ni lah. So live ni tak panjang. So kita akan habis sesi live ni dalam pukul 11 insyaAllah. So motif dia untuk kita belajar pattern W, pattern M digabungkan dengan Bollinger Band. Okay. So yang ini adalah oil WTI. So you all boleh guna di time frame 5 minit, time frame 15 minit, time frame 30 minit. Tapi you all kena aware, you all kena masukkan support and resistance, masukkan trend line, then you all kena tahu sama ada higher time frame dalam keadaan bullish ataupun dalam keadaan bearish. Okay, so itu adalah teknik dia. So first, you all kena masukkan apa tu, support and resistance dulu. Okay, dah masukkan support and resistance, you all buka Bollinger Band, you masukkan Bollinger Band. Saya guna default setup saja Bollinger Band ni. So bila saya buka ni, kat awal tadi saya dah cakap, dah tunjuk. Okay, macam ni setting dia. Ini setting dia. So ini saja setting dia. So saya masukkan je, saya tekan add, dia terus keluar. So nak tukar color, boleh tukar color. Tak ada masalah, color favorite you all. So kita boleh gunalah gabungkan teknik Bollinger Band dengan chart pattern. So kita cari pattern M, pattern W. Mungkin ada yang bertanya, mungkin kita nak gabungkan dengan chart pattern yang mungkin yang dah tengok ni, dia advance, dia dah belajar lebih chart pattern, reversal chart pattern.
Boleh, you all boleh try. Boleh, tak ada masalah. Selalunya bila reversal tu dekat lower band, dia pergi lagi jauh. Maknanya dia buat pattern macam ni eh. Dia buat pattern macam ni. Dia buat pattern di sini. Okay, dia tak semestinya W tu sama. So dia break macam ni. So dia akan pergi lagi jauh. Okay, dia pergi lagi jauh. Okay, kenapa dia boleh pergi lagi jauh? Sebab kat sini pun kita dah nampak dekat sini. Kita dah nampak dekat sini adalah bullish engulfing kat sini. Okay. Dia berlaku di lower band. Apa-apa reversal pattern yang berlaku di lower band adalah satu setup yang you all apa tu tak boleh abaikan. So dia akan pergi insya-Allah dia akan pergi jauh lah. Okay. Dia akan pergi jauh. So nampak kat situ dia pergi, dia terbang jauh. So kalau you all nak gunakan teknik yang double top double bottom, boleh. Teknik double top double bottom, you all marking lah. Bila dia dah break out tu, you all marking, you entry tu, you all marking kat sini. So macam mana nak sell, kalau nak TP, you all marking macam ni. Arrow ni, you all tarik je arrow ni bila you dah entry. So okay, you letak kat sini terus. Okay. So you all boleh terus set. Okay. Tarik terus, okay kat sini level. You all terus set terus. You all punya TP kat sini. So eventually dia akan datang, dia kena TP kat situ. So apa-apa pattern W ataupun M, ini adalah cara mudah untuk anda setkan TP anda, okay? Okay, tarik arrow ni saja, okay? Marking kat sini. Sama ada yang rendah ni ataupun kita ambil yang tinggi, yang neckline ni lah. So dua-dua boleh, okay? Untuk selamat ambil yang rendah dulu. Bila dia dah terbang lagi, maknanya dia pergi dua kali, mana nampak dia dua kali. Maknanya 2x, dia boleh pergi sampai 2x. So bila dah dapat 1x tu, you all BE. Okay, gunakan teknik BE. Kalau katakan you all ada laptop, you all guna laptop, you all buat trailing stop loss. So dia akan, bila dia naik, contoh trailing 10 pips, every 10 pips price naik, bila price turun balik, dia akan kena trailing tu, stop loss tu. Stop loss tu tak akan turun. Maknanya stop loss tu kita protect kita punya profit. Okay, dekat situ lah cara-cara kita nak trade. Kita jangan simply biar tanpa kita ada stop loss, ada BE. So kat sini macam saya cakap, kat sini ada dua confirmation dekat sini. Satu moving average 200, satu ada pattern M dekat situ. Kat sini you all boleh nampak M dekat sini. Satu, dua, tiga, dia breakout. Okay, ini adalah M. Okay, dekat mana? Dekat upper band. Semua berlaku dekat upper band. Bila benda yang berlaku dekat upper band, dia akan pergi lagi jauh. Yang bertanya kat saya, okay, saya tak tahu nak tarik ni lah Fibo. You all tarik X macam saya cakap. Letak arrow macam ni. You all letak arrow. You all marking neckline dia dulu. Okay, ni neckline dia. You ambil arrow satu lagi. You ukur daripada atas ni ke neckline dia. You all ambil tempat breakout dia. Okay. So, you letak TP you all dekat sini. Itu cara mudah. Cara mudah nak cari TP you all. Nak apa tu, letak TP you all. And then you all boleh tinggal. Tengok je price tu bergerak, tinggal. So, kalau kata 2X, you all boleh letak kat situ. Ukur macam tu. So, you all letak BE bila dia dah kena. You all letak BE, you letak TP sekali. Okay, ini adalah cara macam mana nak guna simple without any Fibo. Kalau yang mana yang tengah belajar tarik Fibo tu masih terkial-kial, masih tak mahir yang tarik Fibo, ini cara dia. Okey, cara dia. Okey, buat back test. Cari pattern M dekat lower band kat sini, lower band nampak. Kita ada pattern M dekat sini. Okey. Nampak tak? Kan ada pattern M. So dia break out. Okay. Eventually dia akan naik apa? Okay. Dia akan naik kat situ. Okay. Kalau kita tarik X, X dengan X, kita tarik arrow kat sini. Dia break out kat sini tadi. Okay. So kita letak situ, nampak? Dia akan pergi. Dia akan pergi, nampak? Nampak tak? Kena. TP tu kena kat mana? TP tu kena kat sini. Kalau kita biar, kalau kita tertidur pun TP tu kena kat sini. Okay. X to X. Maknanya sini X tadi. Sini X.
Okey, sini X. Okey. Ukuran dia kat situ. So ini adalah cara, ini bukan cara saya dah. Yang ini ada dalam buku yang saya belajar apa tu technical analysis untuk saya dapat apa tu orang cakap jadi chartist ni. So apa yang saya belajar ni saya sampaikan kepada anda balik. So teknik-teknik ni orang dah guna. Okey. Cuma orang tak buat test, tak ambil apa orang cakap bila teknik simple ni orang tak nak ambil tahu. Okey. Orang simply abaikan. Dia nak tahu macam mana nak belajar apa tu? Mungkin setup elevator tak salah kita belajar teknik-teknik apa tu? Oscillator lain. Cuma kita kena tahu apa tu cara penggunaan dia. Cara penggunaan dia, oscillator apa semua tu. So kita kena tahu. Maknanya kalau nak guna Bollinger Band, kita kena tahu dengan lebih mendalam apa lagi ciri-ciri yang kita perlu belajar, kita perlu add on untuk bagi benda tu perfect. Okay, untuk entry menggunakan stokastik. Saya nampak kat sini, saya letak stokastik saya dekat sini. Cuma stokastik saya kat sini as a confirmation. Contohnya bila berlaku macam ni, okay, bila berlaku macam ni, contoh bila berlaku macam ni, zap macam ni, berlaku macam ni, saya tengok stokastik kat mana? Kat bawah, oversold. Ni stokastik kat bawah oversold, and then kita tahu dia akan naik. Bila dia dah oversold, bila dia dah pointing up, so dia dalam keadaan untuk naik. So dia buat pula dekat atas ni pattern W dekat lower band. Okay, dekat lower band. Okay, so ini adalah teknik kita. Okay, so ini adalah salah satu teknik you all boleh guna. You all nak trade gold ada tu, boleh guna kat gold. You cari pattern W ni kat gold. Okay, ini adalah teknik dia. Okay, you all guna stokastik ni as a confirmation. Betul ke kita nak entry kat situ? Tengok, saya tengok 5 minit. Betul tak? Maknanya as a confirmation, stokastik ni kita tak entry bila dia pointing up, pointing down, kita entry sell. Pointing down ni kita entry sell, nanti kita akan terkena kalau kita buat macam tu. So kita guna as a confirmation stokastik ni. Okay, so you all perlu practice lah teknik yang saya ajar ni. Bollinger Band plus chart pattern atau plus apa-apa reversal pattern dekat upper band dengan lower band ni. So itu adalah setup yang you all boleh belajar. Okay, you all boleh gunakan, you all boleh combine, blend bersama untuk bagi jadi perfect. Itu mungkin orang lain tak ajar, dia ajar just bila you all pergi belajar, dia ajar just Bollinger Band saja, dia ajar just moving average cross saja. Okay, dia ajar mungkin teknik engulfing saja, dia ajar mungkin teknik apa tu chart pattern saja. So yang ini adalah pattern apa tu ciri-ciri macam mana kita nak blend ilmu-ilmu yang dia ajar kat luar sana, and then kita jadikan satu setup kita. Okay, yang ni benda ni tak ada di luar. So saya ajar dalam saya punya live YouTube ni. So insyaAllah yang mana yang nak trade bersama saya, yang nak apa tu orang cakap nak bantuan trade mapping daripada saya ataupun daripada anak buah saya, you all boleh contact. Nanti saya akan tinggalkan ruang komen tu apa tu admin. So you all boleh contact admin macam mana cara dia. So sebab saya ada satu group eksklusif di mana every day saya akan bagi mapping, saya akan bagi apa orang cakap gambaran macam mana saya, yang mana yang dah follow saya, outlook saya tu. Saya every morning sebab kita ada forex semua, ada yang nak trade forex, ada yang nak trade gold, ada yang nak trade silver, ada yang nak trade crude oil. So then itu yang saya buat apa tu mapping. So bila you all nak mapping tu, you all boleh apa tu yang mana yang dah join tu, yang buka account dengan saya lah, buka account trading dengan saya, dengan anak buah saya. Salah seorang yang malam ni yang join saya malam ni bersama saya dalam Zoom ni, kita di YouTube live, apa tu Asazu, dia dah daripada zero, dia dah boleh bagi apa tu signal di RTC, and dia boleh bagi signal dalam grup eksklusif saya lah. Saya akan didik anak-anak buah saya supaya pandai kat situ. So dia datang dengan package, maknanya dia datang dia nak jadi IB. So saya train dia jadi signal provider juga. Saya macam mana dia nak baca chat, macam mana dia nak bagi signal kat klien-klien kita yang duduk dalam group eksklusif tu.
supaya klien tu nampak, okay, bila chart jadi macam ni, kita entry sell. Bila chart jadi macam ni, kita entry buy. So kita bagi idea, trading idea kat situ, trading plan kat situ, supaya bila klien nak entry, dia tak adalah ragu-ragu kat situ, okay? Dalam video kali ini saya bagi teknik, saya bagi lagi teknik. So dalam eksklusif itu pun sama, klien-klien boleh bertanya teknik-teknik yang dia orang nak tahu, mungkin dia orang nak tajamkan lagi teknik yang dia dah belajar dengan sipu-sipu lain. Saya akan tolong olahkan teknik-teknik yang dia orang nak. So boleh bertanya dalam saya punya eksklusif channel tu. So yang mana yang nak tanya lebih lanjut, boleh PM saya ataupun boleh PM admin saya, okay? Nanti saya akan tinggalkan ruang komen link Telegram admin saya. So you all boleh communicate dengan admin saya macam mana nak join group eksklusif saya. Okay, so malam ni saya wrap up sebab dah pukul 11. Kita tak boleh panjang-panjang sangat ni. So besok pagi nak bangun sahur pula. So lebih panjang juga tak guna juga, sebab ilmu tu biar ringkas, biar padat. So malam ni kita tengok Bollinger Band gabungkan dengan reversal chart pattern double top double bottom, ataupun orang panggil MW ataupun ABC sell ABC buy dekat situ. So gabungan ni you all boleh tengok, yang mana tak sempat nak join live malam ni, you all boleh tengok balik daripada awal video ni, and then apa-apa yang you all tak clear, you all boleh bertanya. Okay, so itu saja perkongsian saya malam ni di bulan yang mulia ni. So insyaAllah, if you all nak saya explain berkenaan dengan teknik lain, boleh tinggalkan di ruang komen. InsyaAllah saya akan ada jadikan live di YouTube ni salah satu event untuk you all belajar. Okay, so jangan lupa share dengan kawan-kawan saya punya YouTube channel ni. Yang mana belum subscribe, tekan subscribe, kerana bila ada subscribe, bila you all subscribe tu, bila saya buat live terus ada notification, you all boleh terus join. Okay, so tak perlulah saya nak sebar-sebarkan orang cakap ni lah, nak bagi tahu you all. So bila you all tekan subscribe tu, automatically bila saya live, you all boleh terus masuk. Okay, so Awi, itu saja malam ni. So okay, so hopefully insyaAllah semoga kita semua dimurahkan rezeki di bulan mulia ni. Okay, itu saja daripada saya dengan Awi malam ni. So ni anak murid saya. Okay, so if you all nak jadi macam dia, kena rajin belajar, rajin bertanya, and then boleh join program IB bersama ICM melalui saya. Ada ramai IB ICM di luar sana, tapi dengan saya akan ajar apa yang saya belajar untuk dapat catat-catis ni. Saya akan ajar kepada anak buah saya, okey, teknik-teknik tu semua saya akan ajar. Dia orang tak faham saja, dia orang jadikan saya sebagai buku untuk dia orang tanya, okey, so lebih mudah, okey, dekat situ. Okeylah semua, itu saja untuk malam ni. Assalamualaikum, salam sejahtera semua, selamat berpuasa esok. Okey, bye.